Assalamualaikum dan Nuru-Nuru TV. Dalam video ni kita refresh balik tengok satu demi satu pemain keling game yang merupakan watak baru yang kita baru nak kenal. Tanpa membuang masa, jom kita layan video ni dengan my best friendo, my brother Todo. Let's get it. Watak baru yang pertama ialah Han Yu, seorang perempuan yang merupakan rakyat biasa tapi diberikan kesteknik oleh Kenjaku. Han Yu mempunyai kesteknik yang boleh mengubah rambut dia menjadi seperti jet pejuang. Kelajuan dan impak serangan Han Yu sangat dahsyat, tapi malangnya Han Yu berlawan dengan Itadori Yuji yang merupakan superhuman. Han Yu dikalahkan hanya dengan satu balingan batu. Pemain seterusnya Haba, yang merupakan suami atau power kepada Han Yu. Dia juga memiliki kesteknik yang sama dengan Han Yu, cuma rambut dia bukan jadi jet tapi jadi kipas helikopter. Pelik tapi berkuasa, dan dia juga dikalahkan oleh Yuji. Haba dan Han Yu target pemain yang baru menyertai keling game dengan menyuruh watak baru Amai untuk tolong bagi laporan. Kesteknik Amai masih misteri dan dia cuma orang suruhan Haba dan Han Yu. Amai juga mengenali Yuji sejak di bangku sekolah. Seterusnya Remy. Remy juga hanya rakyat biasa yang dikurniakan kesteknik oleh Kenjaku, jadi dia juga ialah sorcerer moden. Kesteknik Remy setakat ni kita hanya dapat tengok rambut dia bertindak seperti ekor kala jengking. Remy dan Amai mungkin akan jadi alliance untuk Yuji dan Megumi. Tapi ketika ini Remy bekerja sama dengan kumpulan Regista. Ahli kumpulan Regista ialah Hazenoki Iori dan Hari Chizuru. Kesteknik Chizuru kita tak dapat tengok sebab dia dibunuh oleh Megumi sebelum sempat dia guna kesteknik. Apa punya malang lah mamat ni. Untuk Hazenoki pula, kesteknik dia sumpah pelik tapi agak berkuasa. Hazenoki boleh mencabut mata dan gigi dia untuk dijadikan bahan letupan. Disebabkan Hazenoki ada reverse kesteknik, dia dapat kembalikan semula mata dan gigi yang dia cabut. Ketua kumpulan mereka iaitu Regista, yang digelar Mamat Boxer oleh aku, merupakan sorcerer dari zaman silam yang dibangkitkan semula. Ini kerana Regi mengenali Tengen dan Ken Jaku. Regi ialah sorcerer bijak dan mahir berlawan walaupun kesteknik dia agak simple. Regi dapat menyeru atau menggunakan apa saja yang tertulis di atas resit. Kalau resit tu tulis sebuah lori, Regi dapat seru sebuah lori. Kalau resit tu ialah bayaran penginapan di hotel, Regi akan dapat buat badan dia seperti dah menginap di hotel melalui kesteknik dia. Regi perlu membakar resit-resit dia dengan kes energi untuk dia guna kes teknik dia yang digelar contract object reproduction. Regi juga mempunyai simple domain untuk counter domain expansion. Regi berlawan dengan menyeru banyak benda, dan walaupun dengan kepintaran yang dia ada, Regi mati di tangan Megumi. Regi juga memindahkan kesemua points dia kepada Megumi sebelum dia pergi meninggalkan kita. Watak baru yang seterusnya ialah The God, The Legend dan The Superhero, iaitu Takaba. Seorang sorcerer pelawak dan juga superhero yang perlu diambil serius berkaitan kesteknik yang dimilikinya, walaupun Takaba seperti orang gila. Takaba boleh menjadikan sesuatu benda lawak yang dia bayangkan untuk menjadi realiti. Contohnya, Takaba rasa badan dia tak boleh dipukul sebab dia letak sos, jadi benda tu akan betul-betul terjadi. Sebab tu Takaba seperti langsung tak tercedera walaupun dia dah patut terbunuh sekurang-kurangnya 5 kali. Kesteknik Takaba berkesan untuk menyerang the strongest sorcerer Gojo Satoru. Tapi Takaba langsung tak tahu mengenai kesteknik dia. Jadi bukan saja-saja aku panggil Takaba the God dan the Legend. Takaba juga mungkin
Song Kin jadi alliance setelah Takaba menolong Megumi. Tapi kita tunggu dan lihat saja gerakan dia seterusnya. Sorcerer seterusnya, one of my favorite, iaitu Higuruma Hiromi. Seorang lawyer yang genius dan future alliance pada pendapat aku. Higuruma sudah pun membantu Yuji untuk menambah peraturan baru dan juga memindahkan poin dia kepada Yuji. Higuruma ternyata sangat berkuasa disebabkan dia memiliki 100 points. Judgment ialah Shikigami Higuruma yang memberi kata putus untuk Higuruma. Higuruma genius sebab dia terus dapat guna domain expansion dan lepas tu baru dia belajar benda basic seperti cara menggunakan curse energy. Domain expansion Higuruma ialah mahkamah yang melarang keganasan. Musuh akan dibicarakan dan Higuruma cuma dapat satu bukti daripada judgment yang tahu segala-galanya. Jika musuh didapati bersalah, mereka akan dijatuhkan hukuman untuk dibunuh. Musuh tak dapat gunakan curse teknik atau curse energy mereka dan dalam masa yang sama Higuruma punya penukul jadi lebih berkuasa. Dia boleh besarkan, panjangkan dan juga tukarkan menjadi pedang. Watak baru seterusnya ialah seorang lagi pemain yang memiliki lebih daripada 100 points iaitu Hajime Kashima dengan curse teknik yang belum diketahui. Confirm kuat gila dan dia merupakan sorcerer zaman silam yang tengah memburu the king of curses Ryomen Sukuna. Kashima sekarang akan dicabar oleh Hakari dalam koloni number 2. Hakari berada di pihak Jujutsu High yang mempunyai curse teknik yang dibenci oleh orang atasan Jujutsu High. Jadi dia bergaduh dengan orang tua tu semua dan digantung daripada sekolah. Curse energy Hakari unik sebab kesakitan dia berganda daripada curse energy biasa apabila dipukul. Apa jadi dalam fight antara Hakari dengan Kashima nanti tak tahulah, mesti mind blown. Sebab tu GG Sensei masih simpan perlawanan ni. Seterusnya The Angel Kurusu Hana yang mempunyai curse teknik yang boleh menghilangkan curse teknik sorcerer yang lain. Hana punya kuasa juga berkesan untuk membebaskan Gojo Satoru dari prison realm. Hana ialah sorcerer dari 1000 tahun yang lalu dan sekarang dia sudah pun muncul di depan Megumi. Kemudian kita pergi ke Sendai Colony yang mana Yuta tengah berada sekarang. Empat individu terkuat dengan poin tertinggi yang bermula dengan Ruf Lakdawala. Sorcerer yang dibangkitkan dari zaman silam yang sudah pun mempunyai 91 points. Dia mempunyai dua Shikigami Gergasi yang sudah pun mula lenyap akibat Ruf Lakdawala dibunuh oleh Yuta dengan semudah A, B, C. Seterusnya Ichiguri Ryu dengan 77 points. Sorcerer yang mempunyai curse energy paling banyak di antara semua pemain. Ryu dan Yuta juga perfect untuk berlawan disebabkan kuantiti curse energy Yuta yang banyak sehingga melebihi Gojo Satoru. Ryu dapat menembak curse energy dia seperti peluru meriam. Sorcerer yang ketiga ialah Uro Takako, my favorite. Uro memiliki 70 points dan dia mempunyai curse teknik yang dapat mengawal langit. Uro ialah bekas captain unit untuk kumpulan assassin dalam klan Fujiwara. Fujiwara family ialah musuh kepada Sugawara family iaitu klan nenek moyang Okotsu Yuta. Menarik juga kalau Uro berlawan dengan Yuta. Pemain terakhir yang merupakan watak baru ialah Kuro Rushi, special grade ke spirit yang dibebaskan oleh ke spirit manipulation Geto. Kuro Rushi memiliki 54 points dan ke teknik yang boleh menghasilkan beribu-ribu lipas. Lipas tu semua ialah lipas yang diberikan curse energy untuk mereka bertindak ganas membaham manusia. Kuro Rushi juga memiliki curse weapon yang bernama Faster Life Blade, pedang yang menggabungkan kematian dan kehidupan. Sekarang Kuro Rushi akan berlawan dengan Yuta, so good luck lah lipas. Alright, so sampai sini saja video aku. Komen pemain mana yang paling anda suka dan excited nak tengok lebih lagi. Kalau tanya aku, almost semua pemain
lain aku nak tengok lebih lagi, terutamanya Higuruma, Hakari dan Uro Takako lah bos. Siapa lagi? Macam biasalah, jangan lupa untuk like, share dan terima kasih kepada yang dah menjadi sorcerer. Kepada yang belum subscribe, come on man, join the family, subscribe. Jumpa lagi di episode seterusnya. Noro Noro TV.